Okay, selalu saya main ni, selalu je dapat. Saya bagikan kawan muslim. Welcome to Mobile Legends. Mobile Legends. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Freestyle. Hati seorang petarung tidak pernah lupa. Apa-apa hilang macam komen. Wah. Mampu muntah. Take retreat. Aku seorang pria dengan cerita. Kita jadi saya mau aduh sakit. Kesian. Kesian. Loh. Aku akan dan membakarnya hingga rata dengan tanah. Jangan beli boncak ya. Jangan beli boncak. Mana dia? Oh, tu dia. Dah datang mangsa saya. Saya. Wow, Terlalu lambat. Muka tidak bersalah. You have slain an enemy. Wiped out. Dah beli Seorang WhatsApp. petarung Okay, mantap. tidak pernah lupa. Nanti speed. Tarik speed. Awas. Push. Kesini. Siap. Oh. Ambil je. Dia datang sini saya mantap. Lupa. Sedap. Makan sedap mana? Makanan sedap. Kat situ. Awas. Kita ambil bah. Aku telah mengasah pedang untuk Datang. Ambil buff. Kita ambil buff. Okey. Buff ada. Apa lagi bos? Bantai ni bos. Ini bos. dia dengan Here I go. Betul nak habis tu. Suatu hari, Kita ambil aku akan kembali ke lab itu dan membakarnya hingga rata dengan tanah. Wifi dan lagnya ini. An ally has slain the turtle. Ada tuan. Esok bang. Okay.
lepas. Selama kita telah merasa Going down. Jaga. Aku love you. Ini saya punya. tidak pernah lupa. Bestnya. Sakit. Suatu hari aku akan kembali ke lab itu dan membakarnya hingga rata dengan tanah. Pula. Dia guna wancat saya dengan wancat. Teng. Aku seorang pria dengan Our turret is under attack. Okay. suatu Our inhibitor turret is under attack. hingga rata dengan tanah. Alhamdulillah. Kita ambil. Our turret is under Dah attack. datang. Mak ilai-ilai ni. Sini je. Mak ilai-ilai Mampu. An enemy. Our turret has been destroyed. Tadi je lah jahat. Kena jahat. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Kesian anak je. Aku seorang pria dengan cerita. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Hati seorang petani tidak pernah lupa. Dia ambil bahan. Dah sampai. Awas. Oh, gila. Hujan. Slain. Memang. Aku kat dah penat. Dah lah, okay. Sampai situ je kita jangan lupa subscribe, like and share Defeat. di channel Fazal Kamal. Okay, bye.